perempuan kita sedang menunggu ketibaan 1,000 buah motosikal yang akan masuk ke kawasan Padang Hoki pada petang ini, yang mana motosikal ini diketuai oleh Yang Berbahagia Dato' Dr. Muhammad Akmal bin Saleh, Ketua Pemuda UMNO Malaysia yang kedua. Akan ditunggu untuk 1,000 buah motosikal yang akan masuk ke Padang Hoki daerah Kuang Perintah. Okay, assalamualaikum. Salam. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Hari ini kita berada di Keluang untuk menyaksikan majlis pelancaran jentera dan pengenalan calon Barisan Nasional PRK N29 Mahkota. Kita boleh lihat kehadiran-kehadiran tetamu-tetamu ke program. Dan kini mereka sedang menantikan kehadiran konvoi, kabarkan konvoi motosikal yang diketuai oleh Ketua Pemuda UMNO Malaysia Dr. Akmal Saleh. Tengok ada ketibaan. Lihat kenderaan yang membawa menteri. Sekali lagi saya perhentikan bersama ya, kerana saya lihat laluan di Kapet Merah masih lagi ramai yang berada di laluan Kapet Merah. Kerana sebentar saja lagi Yang Amat Berhormat Pengerusi Barisan Nasional akan tiba, jadi pohon untuk memberikan laluan kepada tetamu-tetamu berhormat untuk mereka terus menuju ke kerusi bahagian utama di depan pentas utama.
menyediakan kerjasama kepada semua tetamu yang ada pada petang ini. Terima bagi kerjasama kepada Sport Sabil yang memberi laluan untuk memberi laluan kepada tetamu korban. Tema utama pada petang ini. Sebentar saja tadi Menteri Kesihatan Dr. Zul telah hadir yang juga mewakili Parti Pakatan Harapan, Parti Komponen Amanah. Kita melihat semakin ramai ya tetamu-tetamu kehormat dan juga para jentera daripada pelbagai parti daripada kerajaan perpaduan untuk memberikan sokongan untuk menyaksikan lancaran jentera dan juga pengalan calon Barisan Nasional. Keadaan agak sesak, parking dah tak ada. Kepada mereka yang belum hadir yang ingin menjejakkan kaki ke tempat pengalan calon ni, dinasihatkan untuk nak kata hadir awal pun tak boleh. Naik motor lah senang. Okey, kita ada Esko Kanan Negeri Sembilan atau Jalal. Melihat keadaan agak sesak. Jadi mungkin tadi shortcut lah. Oh. Okey, kita dah kedengaran kehadiran konvoi ya, 1000 motosikal yang diketuai oleh Ketua Pemuda UMNO Malaysia Dr. Akmal Saleh. Dan sementara kita menantikan, kita lihat dulu di sekitar. Keadaannya begitu panas. Dah kedengaran horn yang menandakan ketibaan konvoi. Masih belum sampai. Jadi kita pusing-pusing ke dalam tu. Dan menyaksikan pelbagai bangsa yang hadir datang memberikan sokongan. Ada petugas Sabin. Sebagai jentera, sebagai sayap juga parti komponen lalu. Okay.
Kita ambil sedikit masa lagi ya untuk konvoi hadir. Ya, dah kita dah nak kelihatan itu. Kita cuba dapatkan visual. Oh, Dr. Akmal. Motosikal yang hadir. Live. Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Bang, tanya bang boleh bang? Live. Tanya sikit boleh? Okey. Sampaikan ni ketua KPKP. Sini je bang. Sini je. Dah. Okey. Semangat dengan diri. Wahbi Awi ada di depan ni. Tanya sekali lagi kepada Wahbi Awi. Semangat dengan diri berada di mahkota pada hari ini. Datuk Suraya. Ini dia orangnya. Orang kerja kuat. Terima kasih. Kepada semua di atas sokongan dan semangat yang berada pada kita pada petang ini, teruskan dan kuatkan lagi semangat kita untuk terus memastikan bangsa nasional akan terus meneloki mahkota. Jadi kita ada Amikir dan juga untuk saya.
sorry. Kita paluan dendam telah pun bergema di belakang sana. Kita sudah menunggu ketibaan yang amat umat Dato' Sri Dato' Ahmad Zahid bin Amin penerusi barisan nasional ke Badan Loki Daerah Peluang. Sama-sama kita nantikan ketibaan penerusi barisan nasional Malaysia. Thank you. Lautan biru yang hadir pada hoki di Keluang ini. Untuk menantikan seterusnya ketibaan yang amat berhormat, Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Itu paluan semangat yang dibawa kepada hoki daerah Keluang. Sedang berkembang di belakang sana dan menyanyikan lagu dan panggung kompang yang indah yang membawa semuanya penuh untuk bersama kita perangi dan juga sama-sama kita pastikan BN menang pada kali ini. Insyaallah. Pemain kita tambahkan ucapan serta pelancaran jentera serta penyelan calon. Sorry. Live. The end. Okay. Dari mana-mana? Labe. Oh, Labe. Siapa dia? Labe. Afeda tenang. Oh, Afeda tenang. Anak siapa? Ha? Cucu siapa? Cucu. Lama apa? Ya. Ayah tak? Ayah kahwin. Okay. Okay. Thank you, Labe. Sorry. Live. Dari mana? Luang. Oh, sini ya. Berapa ramai ni? Okay, alright. Dari mana?
Luar juga. Oh, ramai. Okay. Right. Seberang eh? Okay. Alright. Live, live untuk ramai. Okay. Live, live. Mati ya, DM. Okay. Kepada yang masih berada di kampet merah, sila buka dan berikan laluan untuk menerima penungan pelusi dan juga tetamu-tetamu hormat yang akan tiba pada jemu masa yang
Untuk Manumaya Manggola dan Perusi Rosmesna dijangkakan pada petang ini lebih 5,000 jenderal yang berada di padang kopi. Kata-kata keramat, maju! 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 Jap, baru.
Terima kasih dan silakan dua tepukan sekali lagi kepada kita semua pada petang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam maju Johor. Gendang perang lantang kedengaran. Burung di hutan sayup berterbangan. Keris ku genggam, pedang ku libaskan. Membujur lalu melintang ku patahkan. Yang Amat Berhormat Dato' Seri Dato' Haji Ahmad Zahid bin Hamidi, Pengerusi Barisan Nasional. Yang Amat Berhormat Dato' Ohan Hafiz bin Ghazi, Pengerusi Jawatankuasa Penyelaras Barisan Nasional Negeri Johor, merangkap Pengarah Pilihan Raya Kecil N29 Mahkota. Yang Berhormat Dato' Seri Insinyur Dato' Wee Ka Siong, Presiden MCA Malaysia, Pengerusi Badan Perhubungan MCA Negeri Johor, merangkap Naib Pengerusi Barisan Nasional Malaysia. Yang Berhormat Dato' Seri Haji Ahmad Aslan, Timbalan Pengerusi Jawatankuasa Penyelaras Barisan Nasional Negeri Johor, merangkap Timbalan Pengarah Pilihan Raya Kecil N29 Mahkota. Yang Berhormat Dato' Seri Dr. Noraini binti Ahmad, Ketua Wanita Barisan Nasional Malaysia. Yang Berhormat Dato' Muhammad Akmal bin Saleh, Ketua Pemuda Barisan Nasional Malaysia, bersama 1,000 buah motosikal yang telah hadir pada petang ini. Yang Berbahagia Dato' Wira Dato' Ashraf Haidi bin Dato' Dasuki, Sesua Agong UMNO Malaysia. Yang Berhormat Dato' Dr. Nelson, Naib Presiden MIC Kebangsaan. Yang Berhormat Tuan Ravin Kumar Anak Laki Krishna Sami, Pengerusi Badan Perhubungan MIC Negeri Johor. Yang Berhormat Dato' Sri Haji Dr. Zulkifli bin Ahmad, Naib Presiden Parti Amanah Negara Amanah. Yang Berhormat Senator Dato' Abdul Halim bin Sulaiman, Setiausaha Jawatankuasa Penyelaras Barisan Nasional Negeri Johor. Yang Berbahagia Dato' Haji Majais bin Haji Sardi, Pengerusi Jawatankuasa Penyelaras Barisan Nasional Bahagian Keluang, merangkap Pengarah Operasi Pilihan Raya Kecil N29 Mahkota. Yang Berbahagia Puan Hajah Asiah binti Mat Arif, Ketua Wanita Barisan Nasional Negeri Johor. Saudara Nur Azlin bin Amdos, Ketua Pergerakan Pemuda Barisan Nasional Negeri Johor.
Saudari Rina Farhana binti Abdullah, Ketua Pergerakan Putri Bangsa Nasional Negeri Johor. Yang berhormat Tuan Nur Huda bin Hassan, Pengerusi Parti Amanah Negara Negeri Johor. Yang berhormat Puan Tio Ni Ching, Timbalan Pengerusi Parti Demokratik Rakyat Negeri Johor. Yang berbahagia Mat Yasruddin bin Haji Kusni, Timbalan Pengerusi Parti Keadilan Rakyat Negeri Johor. Ahli-ahli Presiden-Presiden Parti Bergabung Friends of Barisan Nasional, ahli-ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Malaysia, ahli-ahli Tetangkuasa Badan Perhubungan UMNO MCA dan MIC Negeri Johor, Kepimpinan Tertinggi Pakatan Harapan Malaysia dan Johor, ahli-ahli Parlimen, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Johor dan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Johor, jentera-jentera Barisan Nasional Negeri Johor. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian. Berkumpul kita di daerah Keluang, bandarnya indah, rakyatnya sopan. Ayuh, Barisan Nasional kita terus berjuang. Pastikan bangsa Johor terus aman. Dari Putrajaya datang ke mahkota, datang dengan semangat juang. Wahai jentera Barisan Nasional, jangan alpa. Pastikan Barisan Nasional terus menang. Maju! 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 Hidup! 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 Alhamdulillah. Terlebih dahulu bersyukur kita kepada Ilahi kerana dengan keizinan, limpah dan kurnianya dapat kita bersama-sama dalam Majlis Pelancaran Jentera Barisan Nasional Negeri Johor sempena Pilihan Raya Kecil DUN N29 Mahkota. Hadirin sekalian, bagi memberkati majlis kita pada petang ini, dengan ini majlis mempersilakan Tuan Haji Khusairi bin Muhammad, Pengerusi Biro Agama UMNO Bahagian Keluang untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi. Memulakan bacaan doa, marilah kita sama-sama membacakan Ummul Kitab. Kita sedekahkan pahalanya kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada kedua orang ibu bapa kita sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Tak lupa juga kepada diri kita sendiri, masing-masing mendoakan akan kesejahteraan khususnya Parti Barisan Nasional. Bagi mereka yang bukan beragama Islam, sama-samalah bertafakur dengan doa masing-masing, insya-Allah. Hilahdatin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiramil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم أعوذ سمعني من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
hamdan wa yufina mahu wa yukafiu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afan. Wa tawadilana biha min jamil hajan. Wa tutahiruna biha min jamil sayyan. Wa tarfa'na biha innaka ala darajan. Wa tuballiguna biha asalghayan min jamil khairat min hayati wa ba'dal mamad. La ilaha illallahul halimul karim. Sesungguhnya petang yang berkah ini ingin kami merafakkan kesyukuran dan pujian terhadapmu ya Allah. Berilah kami kerahmatan, kekuatan, kesehatan, kebaikan dan permudahkanlah urusan kami dalam pertemuan di majlis pelancaran jentera dan pengenalan calon barisan nasional sempena pilihan raya kecil N29 Dun Mahkota Keluang Johor. Allahumma antal azizul jalal. Engkau berkatilah pertemuan kami dan sekalian yang hadir demi agama, bangsa dan negara dengan kehadiran pengerusi Barisan Nasional merangkap Presiden UMNO Malaysia dan Timbalan Perdana Menteri Malaysia yang berhormat Datuk Seri Dr. Haji Ahmad Zahid bin Hamidi, pengerusi penyelaras Barisan Nasional Negeri Johor, merangkap pengarah pilihan raya PRK Dun 6N29 Mahkota dan juga Menteri Besar Johor. Yang amat berhormat, Datuk On Hafiz bin Hamidi, pengerusi penyelaras Barisan Nasional Keluang, merangkap pengarah operasi PRK Dun N29 Mahkota. Yang berbahagia, Datuk Haji Majais bin Haji Sardi. Allahumma ya zal jalal wal ikram, peliharalah kami dalam iman yang terpuji, kesihatan yang sihat jangan disakiti, ilmu yang berguna jangan diperbodohkan. Kurniakanlah kemuliaan kelangsungan perjalanan kami di dunia hingga akhirat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, rapatkanlah saf-saf kami sebagai satu jemaah yang kukuh demi agama, bangsa dan negara. Kau lindungilah negeri dan negara kami dari kekacauan, fitnah dan gangguan yang melampau. Kau peliharalah kami, ahli-ahli UMNO serta parti-parti barisan gabungan Barisan Nasional dan pejuang UMNO seluruhnya, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Dan tempatkanlah kami di sisimu ya Allah. Kau jadikan dalam mempertahankan hak-hak orang Melayu, kedaulatan raja-raja Melayu serta bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan di Malaysia. Dan jangan kehinaan yang diberikan kepada kami. Kau cekalkanlah hati kami, bimbinglah kami, berilah kami petunjuk dan fikiran yang bernas untuk kami laksanakan tugasan di dunia dan di akhirat dengan cemerlang agar kami tidak dipersoalkan di akhirat nanti. Allahumma ya alim ya jabbar, berikanlah kemenangan cemerlang kepada calon Barisan Nasional Dun N29 Mahkota yang akan diumumkan hari ini dan seterusnya pada pilihan raya yang akan datang. Dengan kemenangan yang ini batu asas untuk pilihan raya seterusnya kepada Barisan Nasional. Allahumma anta rabbi la ilaha illa an khalaqtani wa ana abduka wa ana ahdik wa wa'duka mastata' a'udzubika min syarri ma sana abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi farfir li fa innahu la yuzunuba illa an rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم دواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دواهم عن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم آمين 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 يا رب العالمين شكرا kepada Tuan Haji di atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi.
Alhamdulillah hujan rahmat pada petang ni. Sama-samalah kita ya menerima hujan rahmat pada petang ni. Baiklah hadirin yang dihormati. Barakatuh. Salam sejahtera. Yang berhormat Datuk On Hafiz Ghazi, Pengerusi Penyaras Malaysia Nasional Johor, Menteri Besar Johor. Yang berhormat Datuk Seri Engineer Dr. Wee Kasyong, Presiden MCA. Yang berbahagia Datuk Dr. Nelson, Naib Presiden MIC. Dia ada, dia jam tadi. Dia nak masuk terlambat sebab jam. Yeah? Dia ada kat depan. Yang berhormat Datuk Seri Dr. Zulkifli bin Ahmad, Naib Presiden Parti Amanah Malaysia, Parti Amanah Negara. Yang Amat Berhormat yang baru sampai, Datuk Seri Wan Rosdi, Naib Presiden UMNO. Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Nur Aini Ahmad, Ketua Wanita Barisan Nasional. Yang berbahagia Puan Haji Asiah Marif, Ketua Wanita Barisan Nasional Negeri Johor. Saudara Nur Azlin, Ketua Pergerakan Pemuda Barisan Nasional Negeri Johor. Saudari Rina Farhana, Ketua Pergerakan Puteri Barisan Nasional Negeri Johor. Sahabat-sahabat pimpinan Pakatan yang berhormat Tuan Haji Aminul Huda bin Hassan, Pengerusi. Saya kena sebut kerana dia antara orang yang awal sebelum apa nama ni datang ke Keluang nak pastikan jentera MyPPP apa bergerak untuk mahkota. Tak lupa kepada Datuk Seri Syed Ibrahim, Presiden Yang Amat Berhormat, tua nanti saya percaya di pelusuk kawasan mahkota ini tak ada isu, tak ada apa, cuma nak menanti masa dan ketikanya untuk kita penamaan calon dan seterusnya. Kita akan mengundi pada 28 hari bulan September nanti. Saya juga terima kasih kepada bahagian bahagian angkat yang telah bantu kita, dan terima kasih yang tidak terhingga kepada pengarah pilihan raya kita Yang Berhormat Dato' On Hafiz Ghazi, yang telah
menggerakkan kita dengan apa segala strategi dan kemungkinan untuk kita menjayakan pilihan raya kita ini. Yang mana Datuk Seri Presiden, begitu juga dengan timbalan pengarah. Gandingan ini gandingan yang mantap, satu dengan strategi yang berbagai, satu lagi dengan pantun dia yang turun setiap hari di PDM. Dan ini merupakan satu gelombang awal yang saya percaya dia akan membawa kepada gelombang kemenangan kita insyaAllah pada 28 September nanti. Jadi itu saya ingin melaporkan kepada Yang Amat Berhormat Dato' Seri. Jentera kita di peringkat Badan Syarikat Nasional, di peringkat UMNO dan BN, kita ada grup 18 PDM, dan 80 calon UMNO telah bersedia untuk menjalankan tugas-tugas kita bagi memastikan kita menang dalam PRK ini. Dan juga di peringkat rakan-rakan komponen Barisan Nasional, MCA, MIC, Friend of BN, PPP dan juga termasuk juga semalam Makal Sakti juga telah bersedia dengan jentera-jentera di peringkat PDM dan sebagainya. Dan yang mahu Datuk Seri, saya juga ingin melaporkan bahawa di peringkat rakan-rakan kita Pakatan Harapan, semalam saya sendiri menghadiri pelancaran jentera Parti Amanah Negara dan masing-masing telah menjadi komitmen untuk kita bekerjasama bagi memastikan Dewan Undangan Negeri Mahkota ini akan kekal milik Barisan Nasional. Bila saya sebut mahkota, tuan-tuan jawab kita. Maknanya mahkota kita. Bila saya kata maju, Johor. Boleh? Mahkota kita. Mahkota kita. Mahkota kita. Maju. Maju. Johor. Maju. Itulah semangat kita Yang Mahu Datuk Seri. Saya sebenarnya hari ini kerana ramai tanya siapa calon. Jadi sampai saat ini saya Presiden kata kau terima je lah siapa pun. Jadi saya rasa agak gementar juga. Tapi apa pun, apa pun yang Datuk Seri Presiden Yang Mahu Datuk Menteri Besar, kita jentera Barisan Nasional, kita akan pastikan bahawa mahkota ini akan tetap milik Barisan Nasional. Terima kasih juga rakan-rakan Pakatan Harapan, saudara Dr. Zuhan yang mula-mula macam-macam juga itu, tapi dia akan bantu kita. Dr. Zuhan, Ketua Bahagian Parti Amanah Nasional. Yang Berhormat Wong Su, Yang Berhormat Ahli Parlimen kita, dia pun akan sama-sama bantu kita. Yang Bahagia Saudara Hamid Ali, Ketua Bahagian Parti Pilihan Rakyat PKR, pun akan bersama kita. Tak adil kalau saya tak sebut rakan-rakan Barisan Nasional. Miss Gan, Ketua MCA. Hidup! BN! Hidup! BN! Mahkota! Kita! Mahkota! Kita! Mahkota! Kita! Maju! Maju! Yo. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Majlis merangkapkan ucapan terima kasih kepada yang berbagi Datuk di atas ucapan aluan itu tadi. Baiklah, tuan-tuan dan puan, sebelum saya menjemput Yang Amat Menteri Besar Johor, saya pun ada bantun. Saya risau Dato' Muhammad Maslahi di situ sebenarnya. Dato' Anwar Hafiz, pejuang bangsa, sentiasa bersama bangsa Johor. Marilah semua perahkan tenaga, pastikan bangsa Johor terus tersohor. Majlis menjemput Yang Berhormat Dato' Anwar Hafiz bin Ghazi, Pengerusi Penyelaras Barisan Nasional Negeri Johor, merangkap
Pengarah Pilihan Raya PRK Dun N Nur Sultan Mahkota untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alhimni rushdi wa anzinni min syarrin nafsi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Salam maju. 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 Hidup. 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 Mahkota. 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 Calon nombor. Saya test Datuk Seri. Jom peka. Yang kita kasihi, Timbalan Perdana Menteri Malaysia merangkap pengurusi Barisan Nasional Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Haji Ahmad Zahid bin Hamidi. Yang saya hormati, Yang Berhormat Datuk Seri Insinyur Dr. Wee Ka Siong, Presiden MCA Malaysia. Yang saya hormati Datuk Dr. Nelson, Naib Presiden MIC Malaysia. Tidak lupa juga Yang Berhormat Datuk Seri Haji Dr. Zulkifli bin Ahmad, Naib Presiden Parti Amanah Negara. Yang saya hormati Kekanda Timbalan Pengarah Pilihan Raya Datuk Seri Haji Ahmad bin Haji Maslan. Seperti apa Datuk Jais kata, dalam hanya seminggu telah turun ke semua 18 PDM dalam kawasan Dun Mahkota. Yang saya hormati, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Nur Aini binti Ahmad, Ketua Wanita Barisan Nasional. Sahabat saya, Ketua Pemuda Barisan Nasional Yang Berhormat Datuk Dr. Muhammad Akmal bin Saleh. Dia naik motor Datuk Seri daripada Melaka. Betul eh? Kena cek ada lesen ke tidak. Yang kita hormati, yang datang jauh daripada Pahang, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Diraja Wan Rosdi bin Wan Ismail, Naib Presiden UMNO Malaysia, merangkap Menteri Besar Pahang. Yang Berbahagia Datuk Wira Dr. Ashraf Wajidi, Setiausaha Agung UMNO Malaysia. Yang saya hormati Pengarah Operasi Pilihan Raya N29 Dun Mahkota ini, Yang Berbahagia Datuk Haji Mat Jais bin Haji Sardi. Tidak lupa juga kepada ketua-ketua sayap negeri, pertamanya Yang Berbahagia Puan Hajah Asiah, Ketua Wanita Barisan Nasional Johor. Saudara Nur Azlin bin Amros, Ketua Pemuda Barisan Nasional Johor. Saudari Rina Farhana, Ketua Puteri BN Johor. Tak lupa juga kepada rakan-rakan daripada Pakatan Harapan Yang baru sampai, YB Liu Chin Tong, YB Aminul Huda, YB Tio Ni Ching. Ada dia? Tadi ada kan? Tak lupa juga kepada YB Wong Shuki,
YB Andrew, rakan-rakan daripada parti-parti komponen PH, yang saya juga hormati rakan-rakan daripada parti-parti bergabung, Friends of Barisan Nasional, kita bagi tepukan yang gemuruh juga kepada mereka. Ahli-ahli Majlis Kerja Tertinggi, ahli jawatan kuasa Badan Perhubungan, kepimpinan tertinggi semua parti komponen, ahli-ahli parlimen, wakil-wakil rakyat, dan yang paling utama yang berkumpul dalam ribuan pada hari ini, jentera-jentera Barisan Nasional. Tuan-tuan dan puan-puan, sidang hadirin yang saya kasihi sekalian, pertama-tamanya bersyukur saya kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan izinnya juga dan pengenalan calon Barisan Nasional Pilihan Raya Kecil N29 Makoto. Kita semua sedia maklum bahawa kita sebenarnya terpaksa berdepan dengan pilihan raya kecil di Dun Makoto ini kerana pada 2 hari bulan Ogos jam 12.25 tengah hari, seorang pemimpin, seorang ibu, seorang sahabat telah pergi meninggalkan kita. Allah yarhamah Datuk Sharifah Azizah binti Said Zain. Dan pemergian beliau adalah satu perkara yang kita tidak jangka. Dan kita sampai hari ini masih lagi bersedih kerana beliau telah banyak jasa, bukan saja kepada mereka yang berada di Keluang. Telah banyak berjasa sebagai ketua wanita Johor pada satu ketika, dan juga telah banyak berjasa kepada sebagai manusia pergi meninggal. Telah banyak berjasa kepada kita. Dan sesungguhnya nak mengisikan kekosongan itu bukan satu perkara yang mudah. Saya minta kepada semua jentera yang berada berkumpul pada hari ini, sama-sama kita mensedekahkan umur kitab kepada arwah. Al-Fatihah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Ya Amat Berhormat Datuk Seri, kecil Dun Makoto ini bagi saya bukan satu pilihan yang mudah kerana dari segi angka pengundi sahaja berjumlah 3 kali ganda tak salah saya daripada di kawasan negeri. Dan pada masa sama kita sedar dan insaf, walaupun Barisan Nasional arwah menang dengan majoriti 5,166 pada pilihan raya negeri, kalau kita tengok statistik pilihan raya umum Dun Makoto, kita kalah 4,000 lebih. Jadi sebab itu, apabila diamanahkan
Kerusi Barisan Nasional Datuk Seri Zahid kepada saya untuk menjadi pengarah pilihan raya, memang hati saya berdebar-debar. Kerana tuan-tuan dan puan, saya tahu pencapaian dekat bukan satu perkara yang mudah. Ini bukan saja maruah Barisan Nasional Keluang, ini juga adalah maruah untuk kita Barisan Nasional Negeri Johor. Dan sebab itu rasa berdebar. Pada masa sama saya rasa teruja apabila melihat beribu jentera-jentera hadir pada petang ini untuk memberi semangat kepada Barisan Nasional. Kita bagi tepukan gemuruh kepada mereka. Jentera Negeri Angkat daripada mereka. Kita bagi tepukan gemuruh kepada mereka. Jentera Negeri Angkat daripada Negeri Sembilan, daripada Selangor, daripada wilayah, daripada Perak, malah daripada seluruh negara. Dan saya dipahamkan pada hari ini, jentera-jentera yang baru habis pilihan raya kecil, rakan-rakan daripada Kelantan juga hadir pada petang ini. Dato' Ahmad Jazlan, kita bangun, kita bagi tepukan gemuruh. Tak cukup dengan itu, jentera-jentera daripada negeri pun ada hari ini. Sila bangun. Saudara Awi yang telah menang di negeri pun hadir menunaikan janji untuk memberi semangat kepada kita di sini. Tak cukup dengan itu, kita baru dihadiri oleh jentera-jentera daripada Pakatan Harapan yang hadir bersama dengan kita pada hari ini. Kita bagi tepukan yang paling gemuruh kepada mereka. Tuan-tuan dan puan, saya tahu yang nak didengar siapa calon. Wanita nak dengar, pemuda nak dengar, puteri pun nak dengar. Tetapi apa yang saya katakan sebelum kita pergi ke bab calon ini, saya juga bagi kepada Datuk Jaiz Sardi selaku pengarah operasi yang telah mula menggerakkan jentera-jentera bahagian sejak awal bulan Ogos lagi. Kita bagi tepukan yang kepada Datuk Jaiz. Sama juga dengan jentera-jentera bahagian daripada 25 bahagian Johor turun ramai-ramai pada bulan Ogos lagi untuk membantu Jaiz, Datuk Jaiz dan PDM-PDM yang berada di Johor. Saya juga nak ucap terima kasih kepada wanita, pemuda dan juga puteri Johor. Sama-samalah kita terus menggembleng tenaga memastikan kemenangan pada 28 September nanti. Bersarang tempua di kayu ara, burung kedidi hinggap di para. Terima kasih para jentera, erat perpaduan, rahmat dipelihara. Pantang berundur walau sehasta, tanpa mengira muda dan tua. Politik matang
tanpa sengketa. Johor maju, menyatukan semua. Perkasa negeri, teguh perjuangan. Nadi kemajuan mencipta sejarah. Patahkan lawan, bawa kemenangan. Barisan Nasional pantang menyerah. Tuan-tuan dan puan, dalam kita nak berkempen ini, kita nak menyantuni 66,000 pengundi di kawasan Dun Mahkota. Saya yakin dengan jentera sebegini ramai, kita mampu turun ke padang menyantuni setiap rumah di kawasan ini. Namun begitu, izin saya mengingatkan diri saya dan semua yang berada di sini, ketika berkempen, sama-samalah kita menjaga tertib, adab dan cara kita sebagai bangsa Johor. Boleh tuan-tuan? Apabila kita diuji dengan fitnah dan tuhmahan, jawablah dengan penuh kesabaran dan kebenaran. Apabila kita diuji dengan perpecahan, kita tangkis dengan semangat perpaduan dan kesepakatan. Apabila kita diuji dengan cacian dan makian, jawablah dengan senyuman yang ikhlas serta kesopanan yang tulus. Ingatlah, usah kita balas dengan kemarahan, kebencian maupun provokasi. Balaslah dengan fakta dan kebenaran. Kerana itulah cara kita, itulah adab dan tertib cara orang Johor. Betul ataupun tidak, tuan-tuan? Betul ataupun tidak? Malah pasal pemuda tu. Kerana saya yakin dan pasti bahawa bangsa Johor tidak akan mudah termakan dengan fitnah dan tomahan. Dun Mahkota rakyatnya bijak dan berakal. Betul ataupun tidak? Dapat bezakan antara intan dengan permata. Antara yang tulen dengan yang palsu. Antara yang hak dengan yang batil. Jadi, insyaAllah pada hari ini, setelah diumumkan calon, kita akan turun ke padang. Tapi tuan-tuan dan puan, bila diberikan senarai calon-calon daripada bahagian, daripada wanita, daripada pelbagai sumber-sumber lain, rupanya betul kata Datuk Sri Azalina, Johor ini tidak ketandusan pemimpin yang makbul umat Datuk Sri. Ramai yang berkaliber, ramai yang berwibawa. Tetapi suka tak suka, yang kita boleh pilih hanya satu. Dan atas arahan yang amat berhormat Presiden Pengerusi Barisan Nasional, saya telah berjumpa dengan beberapa calon yang telah disenaraikan. Yang amat berhormat Presiden, sukacita saya maklumkan. Belum lagi. Apabila berjumpa dengan calon-calon ini, kesemuanya berkata, kalau dapat, syukur alhamdulillah. Namun, kalau ditakdirkan mereka tidak menjadi calon, mereka tetap setia akan berjuang habis-habisan untuk menang
Barisan Nasional di sini. Jadi kepada semua jentera-jentera yang berkumpul pada petang ini, kita ambil pengajaran, kita ambil panduan daripada bakal-bakal calon ini. Kalau mereka boleh terima dengan hati yang terbuka, saya juga minta supaya jentera-jentera kita juga terima keputusan pucuk pimpinan ini dengan hati yang terbuka. Boleh tuan-tuan? Boleh kita bagi sokongan yang tidak berbelah bagi kepada calon yang diputuskan? Boleh ataupun tidak? Boleh ataupun tidak? Boleh ataupun tidak? Alhamdulillah, saya yakin boleh. Dan calon yang bakal diumumkan ini adalah calon yang winnable, calon yang likeable, calon yang acceptable, insyaAllah. Sabar. Pengumuman calon akan dibuat selepas ucapan Presiden. Kata boleh terima, sabarlah. Yang amat berhormat Pengerusi Barisan Nasional, izinkan saya meminjam kata-kata yang amat berhormat semasa Perhimpunan Agong UMNO baru-baru ini. Di hadapan kita tajamnya duri yang menguji ketabahan. Di hadapan kita terpapar 1001 dugaan dan cabaran yang menuntut kebersamaan, kesetiaan dan pengorbanan. Kini bukan masanya kita berantakan, mengukir sengketa di tapak perjuangan, meniup kebencian, menyemai kesangsian, menambah luka di parut kekalahan. Justru, tuan-tuan dan puan, jentera-jentera yang saya kasihi, ayuh kita semua usah toleh ke belakang. Kita rapatkan barisan. Boleh tuan-tuan? Kita rapatkan saf, boleh? Kita pastikan setiap inci bumi Dun Mahkota ini kita pertahankan. Adat pahlawan sanggup berkorban. Usaha dan ikhtiar jadi sandaran. Bangkitlah pejuang, turun ke medan. Perkukuh Johor, mahkota pertahan. Sekian, wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup! Hidup! Bien. Hidup! Bien. Mahkota! Kita! Mahkota! Kita! Mahkota! Kita! Maju! Jo! Maju! Jo! Maju! Jo! Sekian, terima kasih. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Dato' di atas ucapan sebentar tadi. Baiklah para hadirin, sebelum saya menjemput Yang Amat Dato' Sri, serangkap pantun juga saya tujukan. Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi, Pengerusi BN yang amat dihormati, pastikan jentera BN terus berbakti, kemenangan pasti kita peroleh. Seterusnya, majlis dengan penuh takzim dan hormat mempersilakan Yang Amat Berhormat Dato' Sri Haji Ahmad Zahid Hamidi, Pengerusi Barisan Nasional Malaysia, untuk menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan Majlis Pelancaran Jentera Barisan Nasional Negeri Johor sempena Pilihan Raya Kecil Dun N29 Mahkota. Dengan segala hormatnya, dipersilakan.
Dengan ini saya ingin mengumumkan calon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Salam sejahtera. Sahabat saya yang amat berhormat, Dato' On Hafiz Dato' Ghazi, rakan-rakan kepimpinan Barisan Nasional, Friends of BN, kepimpinan UMNO BN Negeri, kepimpinan rakan-rakan dalam Pakatan Harapan,